Kalau tak lapik tak apa? Safety lah lapik. Besi dengan besi licin. Kita bawa lori pendek-pendek, kena ikat. Lori panjang-panjang tak apa, tak payah ikat. Okey, barang last kemungkinan. Dari sini boleh ikat-ikat. Kau tengok aku kayu straight lah. Tengok kayu. Oh, ada lagi satu. Ni kan dah habis.
Siap. Masa untuk ikat pula.